Mari lihat dan dengar. Sulalatus Salatin Bab 2, Membunuh Ula Sakti Mona. Pernah tak anda terfikir macam mana seorang pemerintah zaman dulu nak yakinkan rakyat yang dialah orang yang ditakdirkan untuk memimpin? Hari ini, kita akan bongkar persoalan ini melalui satu legenda Melayu yang epik yang tunjukkan dua jalan yang sangat-sangat berbeza untuk naik tahta. Ha, inilah soalan paling penting kan? Bagi pemerintah zaman dulu, ia bukan setakat ada tentera atau harta. Ia soal nak buktikan pada rakyat yang andalah pilihan yang paling tepat, yang memang ditakdirkan. Dan kisah yang akan kita selami ini memberi kita dua jawapan yang sangat-sangat berbeza. Okey, jom kita mulakan dengan watak pertama kita, Sangsi Perba. Dia tiba di Minangkabau dengan satu dakwaan yang bukan calang-calang. Dia adalah keturunan Raja Iskandar Zulkarnain yang agung. Tapi cakap-cakap saja tak cukup. Orang kat situ ada satu ujian untuk dia. Ujian yang praktikal dan betul-betul boleh bawa maut. Cuba bayangkan keadaan ni. Rakyat Minangkabau tengah hidup dalam ketakutan. Tanaman diorang musnah, nyawa pun terancam sebab seekor ular sakti yang tak boleh dikalahkan. Tiba-tiba, sanksi perba muncul. Jadi dia ni macam satu harapan tapi pada masa yang sama, satu peluang untuk rakyat uji kehebatan dia. Jadi pertaruhannya sangat tinggi. Bukan sahaja untuk tahta dia, tapi untuk kelangsungan hidup rakyat jelata ini bukan permintaan tau. Ini ultimatum. Para pembesar tempatan melalui patih suatang letak syarat yang sangat jelas. Selesaikan masalah terbesar kami. Kalau tak, lupakan saja niat nak jadi raja kami. Ha, inilah politik zaman dulu. Terus terang tak dik pusing-pusing. Jadi, macam mana sangsi perba nak jawab cabaran yang menakutkan ni? Adakah dia akan turun padang sendiri? Atau dia ada strategi lain? Jom kita tengok apa rancangan dia. Tengok strategi dia ni, Sangsi penebar tak guna kekuatan dia sendiri, sebaliknya dia tinjukkan kuasa dia sebagai pemerintah. Dia terima cabaran, dia bagi arahan pada Hulu Balang dan yang paling penting, dia bekalkan artifak diraja, keris sakti dia. Jadi kemenangan ni bukan kemenangan individu, tapi kemenangan yang dijayakan oleh kuasa dan restu seorang raja. Seratus sembilan puluh. Fikirkan sejenak pasal nombor ni. Ia bukan sekadar butiran kecil. Ia nak gambarkan betapa luar biasanya kuat ulas sakti Mona tu. Sampai boleh rosakkan sebilah keris sakti macam tu sekali. Maknanya, musuh ni memang hampir mustahil untuk ditewaskan. Dan ini, secara tak langsung, menjadikan kemenangan sangsi perba nampak lagi hebat. Jadi poinnya kat sini ialah sangsi perba buktikan dakwaan dia bukan dengan kata-kata tapi dengan satu tindakan yang orang tak boleh petikaikan dia selesaikan masalah yang tak siapa pun boleh selesaikan dan dengan cara tu dia buktikan yang dia layak memimpin itulah jalan pertama menuju tahta melalui kekuatan sekarang, mari kita beralih ke sebuah kisah yang langsung berbeza. Seorang raja yang tak ada tentera, tak ada senjata sakti, malah tak ada kerajaan pun. Macam mana pula cara dia nak dapatkan kuasa? Kita perkenalkan pula watak kedua kita, Tajid Trump Shah. Dia berada di titik paling rendah dalam hidupnya. Kapal karam, terdampar di negeri asing, belambang majut dengan cuma beberapa orang pengikut. Dia ni seorang raja tanpa tatah, betul-betul sehelai sepinggang. Cuba kita perhatikan macam mana nasib dia berubah. Bukan melalui pertempuran tapi melalui pengenalan diri. Sebaik saja Demang Kebayunan tahu yang Taji Tramsyah ni anak raja besar, dia terus angkat darjat Taji Tramsyah dan kahwinkan dengan putri dia. Nampak tak? Kat sini sumber kuasa dia bukan senjata tapi darah keturunan dia. Tapi Tajitramsyani tak berhenti setakat selamatkan diri je. Lepas dia dah stabilkan kedudukan, dia mula fikir the bigger picture. Dia nampak anak-anak dia bukan sekadar waris, tapi sebagai kunci untuk bina satu jaringan kuasa antarabangsa. Dan kat sini kita nampak betapa geniusnya strategi dia. Dia kawinkan seorang puteri dengan raja Cina dan seorang lagi dengan ratu Majapahit di Jawa. Dengan dua langkah mudah, dia dah hubungkan diri dia dengan dua kuasa besar serantau. Ini diplomasi tahap tertinggi, guna ikatan keluarga untuk bina pengaruh politik. Ayat ni mendedahkan cita-cita besar di sebalik strategi dia. Ini bukan sekadar pasal nak cari menantu yang baik, ini pasal geopolitik. Dia secara aktif membina jambatan antara kuasa-kuasa besar dan letakkan kerajaan dia sendiri, Keling, sebagai pusat penghubung. Okey, kita dah tengok dua kisah, dua raja dengan dua kaedah yang sangat berbeza. Satu, guna kekuatan untuk tumpaskan ancaman dalaman. Satu lagi, guna strategi untuk bina pengaruh luaran. Tapi, betul ke diorang ni lain sangat? Jom kita bandingkan. Di sebelah sini, kita ada sanksi perba dengan kekuatan dia. Di sebelah sana pula, Taji Tramsyah dengan kebijaksanaan dia. Alat diorang pun lain. Keris sakti lawan salah silah. Hasilnya pun berbeza. Satu kuasahi kawasan tempatan, satu lagi dapat pengaruh global. Nah, inilah soalan cepu masnya. Di sebalik semua perbezaan ni, ada satu benang merah yang sangat penting yang ikat kedua-dua raja ni. Apa dia agaknya? Jawapannya terletak pada satu nama satu legenda, Iskandar Zulkarnain. Kedua-dua sangsi perbadan Tajik Trump Shah mendakwa mereka adalah keturunan tokoh legenda ini. Dalam dunia Melayu lama, nama ni bawa satu prestij yang tak ada tandingannya. Ia adalah sumber utama untuk dapatkan hak memerintah. Jadi, kesimpulannya, sama ada guna jalan kekuatan atau jalan diplomasi, kedua-dua jalan tu akhirnya disahkan oleh cerita yang sama, cerita yang sangat berkuasa. Sangsi perbah kena tunjuk aksi wira untuk buktikan yang darah Iskandar Zulkarnain memang mengalir dalam diri dia. Manakala bagi Tajik Trump Shah, sebut saja salah silah tu Dah cukup untuk buka pintu dan bina semula kerajaan dia. Pada akhirnya, kedua-dua kisah ini ajar kita satu perkara penting tentang kuasa. Tak cukup kalau kita cuma dakwa kita ada kuasa. Kita kena tunjukkannya. Sama ada dengan bunuh seekor naga atau dengan kahwinkan puteri kita dengan maharaja keabsahan tu perlu dipersembahkan. Jadi saya nak tinggalkan anda dengan soalan ni. Dalam dunia kita hari ini, apakah ular sakti yang pemimpin kita kena tewaskan untuk buktikan nilai mereka dan apakah perkawinan strategik yang mereka sedang bentuk sekarang? Hmm, jawapannya mungkin akan mengejutkan kita.